Untuk seluruh rakyat Malaysia, pastikan jika anda menerima apa-apa panggilan telefon ataupun anda menerima apa-apa mesej, jangan kongsikan atau jangan sharekan kepada mana-mana orang yang hubungi anda itu empat data atau info ini. Apa empat data atau info ini? Yang pertama, jangan kongsikan password anda. Tak kisahlah password bank ke, password rumah ke, password kereta ke, apa-apa je yang menggunakan password, jangan share. Yang kedua, jangan sharekan nombor TAC ataupun OTP anda pada mana-mana orang yang minta. Tak kisahlah dia kata dia polis ke, dia hakim ke, dia VIP ke, dia ejen tu ke, dia ejen ni ke, jangan kongsi, kerana itu merupakan maklumat atau butiran sulit khas untuk anda aja tahu, orang lain tak boleh tahu. Yang ketiga, jangan kongsikan username anda. Apa-apa saja yang mengandungi username anda, anda jangan kongsikan kepada mana-mana orang. Yang keempat, jangan kongsikan data peribadi milik anda. Yang tadi saya sebut pun semua pun data peribadi anda juga, tapi yang ni saya nak fokuskan data peribadi diri anda. Nama anda, IC anda, nombor telefon anda dan alamat anda. Anda selalu bising, kecoh macam mana maklumat anda boleh tersebar. Jawapan dia, anda sendiri yang kongsikan. So, pastikan keempat-empat data atau info ini jangan kongsikan kepada mana-mana orang yang hubungi atau mesej anda. Ingat, dia call, dia mesej ke, dia kata dia ni TMB ke, JNT ke, dia operator ke, dia polis ke, dia SPRM ke, dia mahkamah. Dia call je dia minta data-data tu, maklumat-maklumat tu. Jangan bagi, kerana itu adalah maklumat peribadi anda sendiri. Jangan kongsi. Mana-mana orang, mana-mana agensi tidak boleh meminta butiran anda hanya melalui call ataupun mesej sahaja. Tak nak data anda bocor, tak nak duit anda hilang, tak nak skamer menyalahgunakan maklumat anda, jangan kongsikan keempat-empat info tadi. Tak nak kena scam, dengarlah cakap Rahmat. Be smart, stay alert.